Habis dah ambil handphone. Baling dek, baling. Jangan. Risha boleh handphone Zahira. Assalamualaikum Aizai family. Welcome back to Amal Zahira channel. Kongkong Zahira nak share. Ibu dengan ayah shopping tak ajak Amal Zahira. Pandai dia orang pergi letak Amal Zahira kat rumah Aisyah Risha. Pergi dia tengok orang. Assalamualaikum. Assalamualaikum kawan lah. Lain sekali. Assalamualaikum kawan-kawan. Assalamualaikum kawan-kawan. Welcome back to Amani Zahira channel. Hari ni Amani Zahira tak ada. Okay. Hari ni ibu ngaya nak pergi beli iPhone Zahira. Itu first outlet ada. So sekarang kita nak pergi second outlet. Kalau ada, ada. Kalau tak ada, memang kena beli online. Okay, tunggulah video. Krik. Zoom. Sebelum ibu dan ayah beli iPhone tu, ibu dan ayah shopping dekat IKEA. Ajak. Okay, kita dah sampai dekat shopping mall. Kita nak cari iPhone untuk Zahira. iPhone dia nak kalau apa? Kuning. Sebelum kita pergi shopping iPhone dia, kita pergi IKEA dulu. Okay, nak advice dekat semua parents. Kita jalan-jalan juga. Kita shopping-shopping juga. Tapi SOP tu very important. Pakai mask, sanitize. Lepas tu balik, terus mandi. Jangan tunggu-tunggu. Sebab kes makin naik ni, risau dekat area Lembah Kelang, Kelang Valley ni. Jom, sampai-sampai lipu shopping ni. Ha. Shopping apa lah tu? Kata dia nak buat kitchen macam ni. Ada butir ais. Itu tempat masak lah. Itu tempat masak. Lepas ni, ni tempat buat sepinggan. Apa yang lebih kat sini? Nampak ikut macam ni, sebiji. Ha, sebiji lah. Yang ni dia terus buat stone. Dia tak ada table top lah. Macam mana kepala dia? Rumah di Reno. Okay, kita dah shopping. Sekarang kita nak beli iPhone Zahira. Second outlet. Kalau tak ada, kita terpaksa beli online. Kita nak prank Zahira sampai dia nangis. iPhone yellow ada tak? Tak ada stock? iPhone XR ada tak? XR berapa gig? Satu dah 64 gig, 2199. Kalau 128, 2399. 2199 berapa gig? 64? Kalau yang 128? 2399. Kena beli online lah. Sampai je dekat Man City, tak ada pula stok iPhone yang Zahira nak beli tu. Terpaksa juga beli online. Okay, kita dah cari tadi iPhone 11 yellow dekat Mac City pun tak ada. Memang nak tak nak, tak ada stok, kita memang kata kita beli online. Okay, jom. Ibu pula window shopping beli baju untuk prank Zahira. Inilah dia malas keluar dengan ibu. Kalau keluar dengan ibu, dia paksa beli baju. Nasib baik RM10 lah. Haa, sambar je lah. Baru pula tu, reject pun reject lah, jadi RM10. Kita dah shopping apa ni? Lagi shopping apa? IKEA. Sekarang nak balik nak beli iPhone Zahira. Daripada tadi cakap tak beli-beli pun. Jom. Kena beli online. Turun kat ni, turun. Turun tadi tempat tadi lah. Okay bro, kita nak pergi mana ni? Turun balik ke nak makan dulu? Balik je daripada IKEA tadi. Ibu makan ikan bakar. Sedapnya. Dia punya air kelapa. Penuh satu gelas lah. Makan ikan bakar. Amali Zahira, Aisyah Risha semua tak ada. Kita makan ikan bakar. Terbaik. Thank you.
Masanya ayah belikan iPhone untuk Zahira dekat online dekat apple.my. Nasib baik ada stok. Okey. Sekarang kita benda yang paling seronok sekali, shopping. Apple.my buy yellow. Zahira nak yellow. RM1,803,999. Surprise Zahira, rajin-rajin buat YouTube dari ayah, ibu dan Amani. Okay, sip. Okay, iPhone 11 128GB yellow RM3,099. Surprise Zahira, rajin-rajin buat YouTube dari ayah, ibu. Dah siap? Kita ada beli baju untuk Amani Zahira. Baju ni kita packing dalam box iPhone Amani hari tu beli tu. Kita surprise kat dia, konon-konon iPhone dia dah sampai. Padahal ada baju. Lepas kita prank dia. Okay. Masa ni lah ayah prank Zahira. Guna kotak iPhone Amani tu, dia letak baju baru untuk jadikan bahan prank. Ni box iPhone yang Amani beli hari tu. Kita nak surprise prank Zahira. Kita letak baju ni dalam box ni. Okay, jom kita lipat dia. Rupanya ada pos laju. Hari tu juga yang Zahira kena prank. Okey, barang dah ready. Kita nak prank Zahira. iPhone dia, jom. Jom, jom kita prank. Zahira, surprise! Wah, Duduk sana. Kenapa dia nangis? Kenapa dia nangis? Oh. Jatuh. Okey, ni. Duduk sana. Unboxing. Patutlah tadi ayah kata pos tu macam kakak ayah. Pos tu ayah kata barang ibu. Ni lain sama. Ni kenapa ni? Cepatlah tu, bagi kakak unboxing. Apa perasaan ayah kakak? Rasa lama lagi nak beli. Rasa lama nak beli? Okey, sebelum tu, okey, macam mana? 128GB ke? Yelah, 128GB. Macam mana kakak dapat iPhone ni? Cara dia macam mana? Cerita kat kawan-kawan. Zahira beli dapat iPhone ni sebab mana Zahira kumpulan duit. Daripada duit belanja sekolah, kalau yang lebih, Zahira simpan dalam tabung. Itu silver button pun lambat lagi nak sampai mana gunting. Okey, jom kita... Unboxing! 1, 2, 3. Ya, aduh. Oh, apa ni? Tak buka lagi. Mana gunting? Oh, dah. Prank, dapat baju. Zahira kena prank dapat baju. Baju apa ni? Baju baru. Zahira kena prank dapat baju baru. Ada kuning kan? Nampaklah kuning. Nama nak mana kuning tau. Kesian nama ni kena prank. Kotak mana ni? Dia macam ni. Kesian ibu. Ibu ada baby baru. Jadi duit kena simpan dulu lah. Jadi duit kena simpan. Nak baby beli barang baby semua. Kan nama ni kan? Jadi duit kakak, ayah dengan ibu nak pakai dululah. Dah merajuk dah. Ingat tak nak cakap dengan ayah satu minggu? Adik, kakak marah adik. Tengok dia buang. Nak baju ni. Okey, ni baju untuk Amani. Baju untuk Amani. Yang tu baju untuk Zahira. Janganlah marah. Tiba-tiba ayah surprise iPhone baru Zahira dalam box. Tiba-tiba je tak puan
Ai tak bagi tahu nak beli. Dia dah masam dah, muka dia marah-marah tengok tadi tu. Ini dah iPhone dia. Jom kita surprise. Jom. Nah, ni prank kedua. Inilah yang kita ingatkan yang ni. Prank kedua cepat. Ini prank kedua tau. Dalam ada apa? Okey, ini kita beli iPhone dia tak sampai lagi. Jadi kita beli cover dulu. Cover untuk iPhone 11 Armani. Cover itu kan nak beli. Gunting. Ini dalam dia prank lagi. Ada. Okay, kita nak unboxing cover iPhone 11 Zahira dengan Armani. iPhone tak sampai lagi. Apa ni, tak bagi tahu pun beli. Wali Indo iPhone 11. Huyo ah, adik-adik nak, adik nak. Ha. Making list cheap from Apple online store. Kita buat ASMR. Zahira suka warna kuning. Ni lah iPhone 11 yang Zahira tunggu sangat. Okay, ni screen dia besar kan? Sama yang macam main punya. Belakang ni pun sama juga macam main punya. Tapi Zahira punya warna kuning. Warna punya warna kuning. Kita ingatkan ayah belikan kita clear case. Kena. Adik! Tak ada adik ASMR dah. Jom. Wah, cantik lah. Habis. Habis. Dah ambil handphone. Baling dik, baling. Jangan. Habis dia baling. Habis dah adik buka dulu sekali. Wah, cantiknya kawan-kawan. Warna yellow. Ni skrin dia, ni belakang dia sama. Tapi warna kuning lah. Cantik. On, switch on. Dulu tak ada pun iPhone warna kuning macam ni. iPhone Zahira pun warna selimut. Wow. Je. Wow, cantik. Cantik. Mana ada speaker tu? Wow, hello. So, itu open. Wah, hola. Ambil. Okay, nanti jom ayah setting lah. Buat English je lah. Terus English. Malaysia. Setting language. Eh, bateri. Bateri tinggal berapa? Apa ni ya? Bateri dah nak habis. Eh, kita waktu tu bateri dah nak habis juga. Continue. Tunggu. Adik dapat Mr. Toy, kakak dapat iPhone 11. Okey, kita simpan tepi dulu. Kita nak setting iPhone daripada iPhone 5 kakak ke iPhone ni. Lepas tu kita pergi kedai Shopee. Kedai ustaz nak kak pasang kah? Cover. Eh, bukan nak beli ke Shopee? Itu cover ni screen protector. Oh, screen protector. Kejap. Okey Amani, macam mana cara kawan-kawan nak tahu macam mana sebenarnya cara Amani betul-betul dapat iPhone? Cara dia, Amani kan setiap hari pergi sekolah dapat RM2. Ha, satu, Amani beli makanan. Ya. Dua, yang tinggal lagi satu tu, Amani masukkan dalam tabung. Tapi sekarang Amani dah tak kumpulkan. Sebab sekarang kita KBB macam mana nak sekolah? Keyboard Korean juga. Boleh tulis Korea. Okey, sekarang ni masuk dalam kotak dulu. Masuk dalam kotak. Nanti Aisyah Aisyah ambil. Habis tengok dia dah bongkar dah semua Aisyah Aisyah.
Jadi apa ni? Hari ni ada dua ke? By Apple in California. Ada dua surprise. Yang pertama dapat baju. Yang kedua dapat baju. Yang ketiga dapat Aisyah dapat mainan. Yeay. Eh, apa lagi? Pergi kedai ustaz. Okey kawan-kawan, sekarang kita on the way nak pergi dekat kedai ustaz nak letak cover. Ada tak shrimp potato biar tak pecah. Kawan-kawan, handphone juga. Pelajaran jangan dilupakan. Macam Zahira selalu dapat A. Kadang-kadang selalu naik pentas. Kita dah nak sampai dekat kedai ustaz. Sekarang kita nak shopping cover sementara dan apa? Cuba teka skin potato. Jom. Yang dah ada main game Mobile Legends lah. Kau kita siap pasang dia punya string protector. Sekarang kita cari case lah. Jom. Cari case. Kalau tak ada stok, kita pergi yang lain satu. Ni. Ha, ni ni ada ni warna purple, kuning sikit. Kuning, yeay. Dia tak nak lah tu. Dia tak letak cover ni. Dia pro lah. Dia kena cari yang ni, yang ada cover ni. Kat sini tak ada. Jom kita cari dekat kedai lain satu. Jom. Kawan-kawan, kita guna case ni dulu. Sementara tunggu yang beli dekat Shopee tu. So, yang ni clear case boleh protect dia punya kamera tu. Apa lagi tu lah kita bayar. Kawan-kawan, kita dah beli case, dah beli iPhone. Apa lagi tu lah kita makan. Okay, Zahira dah dapat iPhone. Dapat screen protector. Dah settle beli cover. Sekarang, Ayah nak Zahira belanja Ayah. Siapa? Ayah nak ice cream McDonald's. Alah, RM1 je pun. Mana RM1? Ayah yang nak coklat tu RM3 lebih. Janganlah. Apa lagi? Jom kita pergi Zoo. Tak ada. Apa kata? Giza tak ada. Ayah yang nak. Esok ganti. Macam mana video tadi? Enjoy tak? Okay, Zahira nak janji dengan SI Family. Dapat je 10,000 likes dekat video ni, Zahira akan beli iPad Pro pula. Apa lagi tunggu? Like lah sekarang kalau nak Zahira beli iPad. Subscribe YouTube Amani Zahira. Subscribe YouTube Zahira. Subscribe YouTube It's Amani.